Yalah, kalau dia ingat nak menunjuk, dapat tunjuk lah. Saya, dia persembahan apa? Jadi, pemuzik saya pun saya cakap begitu. Zaman kalau zaman pertunjukan tu dah habis lah. Saya memberi tanpa saya memikirkan apa pulangan. Tapi pulangan dia sebenarnya bila kau buat apa yang terbaik, kepuasan tu kau dapat tanpa bila kau rasakan hari itu kau tak perlu bercerita dengan orang, tak boleh cakap, tak payah makan, kau tidur dengan lena. Makan pun macam tak perlu sangat, cakap-cakap pun tak perlu sangat. Dia satu mendapat satu kedamaian yang luar biasa lah. Maknanya api ada kalanya kita kena lepas tu kena santai, tapi sebenarnya bila kesilapan berlaku, tapi kesilapan tu kita tak boleh buat lagi. Sebab kesilapan tu adalah magic yang tak boleh buat lagi, kerana kesilapan tu ada satu benda yang pelik berlaku. Setelah kita berlatih tak pernah buat silap sampai silap. Kenapa? Kerana kita manusia. Tapi kesilapan itu satu magic yang semua tak boleh cakap. Semua boleh ketawa, boleh senyum, diam, tak tuduh siapa salah. Itu satu benda yang miracle lah bagi saya.